Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. Perlu bincang jika ada pemimpin UMNO dipecat mahu sertai PKR, kata Rafizi Ramli. Parti Keadilan Rakyat PKR akan berbincang terlebih dahulu jika ada pemimpin UMNO yang dipecat mahu menyertai mereka. Timbalan Presiden PKR Rafizi Ramli berkata beliau tidak boleh membuat keputusan itu secara berseorangan, sebaliknya ia perlu dibuat secara kolektif oleh semua pemimpin PKR. Yang itu kita kena bincang terdahulu di peringkat parti, itu bukan keputusan saya seorang. Saya rasa kita kena tengok perkembangan satu demi satu, katanya pada pemberita selepas program syarahan Parlimen Siri 1.0 Riset Ekonomi Malaysia di Parlimen semalam. Setiausaha Agung UMNO Datuk Seri Ahmad Maslan dalam kenyataan malam tadi mengesahkan Tan Sri Noor Omar dan Khairi Jamaluddin dipecat daripada UMNO. Kedua-dua dipecat parti disebabkan pelanggaran disiplin parti mengikut perlembagaan UMNO kerana kesalahan sewaktu PRU15. Ahmad Maslan berkata ahli UMNO yang digantung hak-hak dalam parti selama 6 tahun adalah Datuk Seri Hishamuddin Hussein, Datuk Mauluzin Bujang, Datuk Seri Muhammad Salim dan Syairul Sufian Hamdan. Turut dipecat 5 ahli UMNO bahagian Pasir Gudang, 9 ahli UMNO bahagian Putrajaya, 2 ahli UMNO bahagian Tanjung Karang dan 26 ahli UMNO negeri Pahang. Antara kesalahan mereka menjadi calon bebas, calon parti lain selain BN terbabit membantu parti lawan ketika PRU 15.